Sempena sambutan Tahun Baru Cina bulan depan, bagi memastikan bekalan limau Mandarin mencukupi di Johor, lebih 35 kontena limau berkenaan diimport dari China. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Perdagangan dan Kepenggunaan Negeri Datuk T. Siu Kiong memberitahu, dijangkakan permintaan limau Mandarin meningkat tahun ini berbanding 2017. Serentak dengan itu juga, pembekal limau Mandarin telah meningkatkan kuantiti import bagi memastikan bekalan mencukupi dalam pasaran. Beliau berkata demikian selepas melawat ke kilang pemborong limau Mandarin di Johor Bahru. Dalam masa sama, beliau menyatakan KPDNKK Johor tidak menerima sebarang laporan mengenai limau Mandarin yang diimport dari China rosak seperti mana tular di media sosial.